Hi, good morning. Now 13 September Monday pukul 9 pagi. I dekat Major City Hotel. So yeah, mari rehat dekat sini. Kopi. Okay, sekarang dekat dalam bilik. Tadi breakfast. Ya Allah, lupa nak record. Ada sedap sangat makan, lupa nak record. Okay, so ni view dia. Good morning. Today, 7 March, I nak pergi makan dekat Damansara. Nama kedai Pabrika. So, yeah. And then nak pergi buah pizza kot. Bye. Hi. Good afternoon. It's me, Intan Suraya. So, today, 8 March. Okay, semalam I pergi mixer kan. And then I penat sangat, so tak boleh nak continue vlog sampai habis. Sorry. Penat. So today I vlog sambung kira part tu lah. So sekarang ni tunggu my sister pergi KTM. Ramai. Kena silah kan? Bang.